Assalamualaikum and hi guys. Saya Siti Nofaini Sabinti Zaidi, nombor matrik A217862. Saya Masfira binti Mama Najmi, A218088. Saya Sakinah binti Syarif Fede, nombor matrik A217882. Saya Tengku Nak Aisyah binti Tengku Anwari, nombor matrik A217456. Saya Nur Syasharina binti Rosan, A218086. Hari ini kami semua akan berkongsi tentang budaya yang terkenal di Malaysia iaitu nasi lemak. Hmm, nasi lemak, pernahkah anda terfikir bagaimana kewujudan nasi lemak di negara kita? Nasi lemak merupakan tradisi orang Melayu yang tinggal di Semenanjung. Jadi, nasi lemak ini sangat rapat dengan golongan petani, nelayan dan juga buruh yang tinggal di kawasan sawah padi. Jadi, nasi lemak ini merupakan satu hidangan untuk menambah tenaga kepada golongan ini kewujudan nasi lemak telah direkodkan pada tahun 1909 di dalam buku Circumstances of Malaysian Life yang ditulis oleh Sir Richard Olof Winston. Menurut beliau, nasi lemak merupakan hidangan yang sangat praktikal kerana ia kaya dengan nutrisi dan sangat mengenyangkan. Hidangan ini dikenali sebagai nasi lemak kerana nasi dimasak dengan santan. Jadi nasi akan berlemak oleh itu nasi lemak bukan sekadar hidangan semata-mata tetapi ia merupakan simbol bagaimana budaya Malaysia terus berkembang serta siapa sangka bahawa nasi lemak yang dianggap sederhana tetapi memiliki sejarah yang unik uh, dan juga mencerminkan kebudayaan dan perpaduan di negara kita sejak dahulu lagi komponen yang terkandung dalam nasi lemak adalah nasi, sambal, ikan bilis, timun dan juga telur mata. Untuk menyediakan nasi lemak, kita pilihlah menggunakan beras sama ada beras biasa ataupun beras wangi dan juga menggunakan santan dan juga daun pandan. Santan digunakan untuk memberikan rasa lembut di dalam nasi lemak dan juga memberikan tekstur yang menarik. Manakala santan akan meningkatkan lagi uh, keharuman dalam nasi lemak. Nasi lemak tak akan lengkap tanpa sambal. Jadi untuk menyediakan nasi, uh, untuk menyediakan sambal, kita perlulah cili kisar, Bawang putih, bawang merah, kisah, gula melaka, um, belasan dan juga uh, air asam jawa. Rasa pedas, manis dan sedikit masam akan memberikan hidangan nasi lemak menjadi lebih menarik. Komponen lain pula ialah ikan bilis dan juga kacang goreng. Ikan bilis akan memberikan rasa sedikit masin kepada nasi lemak. Manakala kacang goreng akan memberikan rasa pahit dan juga rasa lemak kepada nasi. Komponen terakhir adalah telur dan juga telur. Untuk menyediakan nasi lemak, kebiasaannya kita akan menggunakan telur rebus ataupun telur goreng untuk mengikut cita rasa pengguna. Signifikan budaya, sebenarnya nasi lemak bukan sekadar makanan tetapi simbol perpaduan rakyat Malaysia Tidak kira Melayu, Cina dan India ataupun mana-mana kaum, semua suka nasi lemak Kita boleh jumpa nasi lemak di gerai tepi jalan, kantin sekolah, restoran, kedai mamak, masa malam maupun hotel lima bintang Berikut merupakan kedai pak dak yang sering menjadi topuan penduduk tempatan Menurut beliau, nasi ini sentiasa habis dibeli oleh kaum Cina kerana harganya yang murah dan sedap. Inilah yang menjadikan nasi lemak begitu istimewa daripada harga RM2 sampai yang premium. Semuanya tetap mempunyai peminat yang tersendiri. Nasi lemak juga sering dihidang di dalam majlis, program rasmi atau perayaan menjadikannya simbol budaya yang menyatukan masyarakat. Untuk slot video kali ini, saya akan terangkan bagaimana proses penyediaan makanan nasi lemak. Jom! Mula-mula, bersihkan beras sehingga betul-betul bersih. Kemudian, tambahkan bawang putih, bawang merah, halia, daun pandan, serai dan juga santan ke dalam beras. Kemudian, tambahkan air, minyak masak dan sedikit garam mengikut kapasiti beras. Minyak masak yang ditaruh dalam beras bertujuan untuk menginapkan lagi nasi lemak. Sementara nasi dimasak, bahan utama nasi lemak iaitu sambal juga harus kita sediakan. Bahan sambal terdiri daripada cili kering, bawang merah, bawang putih dan juga sedikit ikan bilis. Bahan-bahan tersebut ditumis untuk menaikkan lagi bau sambal. Kemudian kita masukkan gula melaka, sedikit asam jawa, garam dan juga serbuk perasa untuk mengimbangkan rasa sambal tersebut. Seterusnya, ikan bilis dan juga kacang harus digoreng dengan garing. Kemudian kita sediakan telur sama ada telur rebus ataupun telur goreng yang menjadi pilihan untuk dimasukkan dalam nasi lemak. Akhir sekali, hidangkan nasi lemak yang telah masak di atas daun pisang. Lalu tambahkan telur, sambal, timun, ikan bilis dan juga kacang di sekeliling nasi lemak. Inilah proses penyediaan nasi lemak iaitu hidangan tradisional yang khas tetapi kaya dengan rasa dan daya melayu. Kesimpulannya, nasi lemak bukan sahaja makanan tradisional, tetapi ia merupakan budaya warisan yang terkenal sehingga hari ini. Sekian daripada kami. Bye bye. Bye bye. bye. bye, -bye.